أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Yang dikasihi Tuan Bilal, Tuan Imam, pengurus di surau, panitia puasa, tuan yang hadir pada malam ini. Alhamdulillah. Pertama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita dapat bersama-sama di rumah Allah ini untuk sama-sama kita berbincang berhubung dengan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Muzammil yang belum habis lagi kita baca. Mudah-mudahan dengan perbincangan kita ini akan dapat memberi kita panduan-panduan dalam perjalanan yang ada untuk kita hidup. Tentu kita tak tahu berapa lama lagi kita akan berada di sini. Kerana kadang-kadang kita tengok kawan-kawan kita hampir setiap hari ada kawan-kawan kita yang berangkat menuju Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada di tempat kita ini ataupun di tempat-tempat yang lain. Tuan-tuan, sebab itu kita mohon Taala supaya Allah hidupkan kita dalam keimanan dan Allah matikan kita dengan dalam keimanan, insyaAllah. Jadi pada malam ini insyaAllah kita akan sambung lagi perbincangan kita berhubung dengan surah Al-Muzammil, iaitu orang yang berselimut. Pada bulan yang lalu kita sampai kepada ayat Rabbul Masyriqi wal Maghrib la ilaha illa wa fattakhidhu wakila. Iaitulah kita sampai kepada ayat itu. InsyaAllah pada malam ini kita akan sambung daripada ayat sebelumnya, yaitu Allah berfirman, wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila wazarni wal mukazzibina ulin na'mati wa mahfilhum qalila inna ladayna ankalan wa jahima وطعاما ذا غصة وعذابا أليما
Yauma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiran mahila. Inna arsalna ilaikum rasulan syahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasula fa'akhadnahu akhdan wabila. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به إنه كان مفعولا. Jadi insyaAllah kita cuba sampaikan pada ayat yang kita baca ini. Jadi Allah berfirman, tuan, ayatnya ialah wasbir ala ma yaqulu wahjurhum hajran jamila. Wasbir ni ialah fi'il amar, perintah. Maksudnya bahawa dan sabarlah, danlah kamu sabar, begitu. Ala ma yaqulun, atas apa yang mereka itu katakan kepada kamu. Wahjurhum hajran jamila, dan tinggalkanlah mereka dengan keadaan yang baik. Wazarni wal mukazzibina ulil ni'mati wa mahilhum qalila. Biarkanlah kepadaku tentang kedustaan mereka dan kelakuan mereka itu, kerana mereka mempunyai harta dan kekayaan yang banyak. Biarkanlah, tangguhkanlah mereka seketika. Jadi tuan-tuan, ayat yang pertama itu disebut wasbir, hendaklah kamu sabar. Tuan-tuan, perintah sabar ini banyak disebut dalam Al-Quran. Umpamanya, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Maknanya wasta'inu bis-sabri was-salah. Mintalah pertolongan daripada Allah dengan sabar dan sembahyang. Wa innaha lakabiratun. Sembahyang itu sangat berat kecuali orang-orang yang khusyuk. Jadi maknanya Allah suruh minta pertolongan dengan Allah dengan sabar dan sembahyang. Maknanya rangkuman dua perkara, iaitu sembahyang dan sabar. Sabar dan sembahyang. Dalam surah Wal 'Asr semua mana? Wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil haqq. Dan berwasiatlah dengan sabar, dan berwasiatlah dengan perkara yang benar. Jadi tuan-tuan, perintah sabar ini atau Allah menyuruh kita bersabar banyak disebut dalam Al-Quran. Demikianlah ayat yang kita mula pada malam ini ialah wasbir, sabarlah. Tuan-tuan, Allah menyuruh Nabi-Nya bersabar ala ma yaqulun, atas apa yang dikatakan oleh musuh-musuhnya. Jadi Imam An-Nasafi menyebut musuh-musuh di sini ialah orang-orang kafir di Mekah
ataupun golongan-golongan safih, golongan-golongan bodoh di kalangan orang-orang Arab Quraisy. Jadi supaya Nabi bersabar atas apa yang mereka katakan. Tuan-tuan, dalam sejarah apa yang mereka tidak katakan kepada Nabi, maknanya berbagai-bagai perkataan yang tidak baik mereka ucapkan kepada Nabi. Umpamanya kita katakanlah ialah disebut majnun, maknanya orang gila, ataupun sahir, tukang sihir, ataupun syair, penyair, ataupun lain-lain lagi, tuan-tuan. Berbagai-bagai perkataan yang ditujukan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi perkataan-perkataan ini sebenarnya ialah perkataan-perkataan yang menghina Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Allah akan sabar atas apa yang mereka katakan itu. Walaupun apa yang mereka katakan itu sebenarnya tidak memberi apa-apa kesan kalau kita sabar. Tuan-tuan, seorang apa kita panggil motivasi lah. Dia kata, kalau kita dicerca oleh seorang atau dimaki oleh seorang, kita tidak akan menjadi sampah. Contoh maknanya kalau orang hina kita, maki kita dan sebagainya, kita tidak akan menjadi sampah. Kalau orang puji kita, tuan-tuan, orang puji kita dengan berbagai-bagai pujian, kita tidak akan menjadi rembulan. Maknanya, tuan-tuan, puji macam mana pun dia tidak akan jadi bulan. Umpamanya katakanlah kita puji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maknanya Al-Qamarul Munir, bulan yang penuh purnama. Adakah Nabi itu menjadi bulan, tuan-tuan? Tak. Nabi tetap juga Nabi, dia tidak menjadi bulan. Jadi maknanya puja macam mana, puji macam mana pun, tuan-tuan, dia tidak akan menjadi bulan purnama. Hina macam mana pun, dia tidak akan menjadi sampah. Maksudnya bahawa kata-kata orang itu, cerita-cerita orang itu sebenarnya tidak memberi kesan apa-apa pun kepada kita. Sebab itu, tuan-tuan, hidup bukan kerana doa, mati juga bukan kerana sumpah. Kita tahulah mana kesan, ada kesan. Kalau maknanya orang sumpah macam mana pun, tuan-tuan, kalau Allah tidak matikan kita, tidak akan mati. Doa macam mana pun, tuan-tuan, kalau Allah tak perkenankan, tak menjadi apa-apa. Sebab itu, tuan-tuan, Harun Ar-Rasyid kata bahawa orang-orang yang malas itu, dia doa macam mana pun, dia doa macam mana pun, nescaya langit tidak akan menurunkan hujan emas. Kita doa lah macam mana pun, langit tidak akan menurunkan hujan emas. Jadi maknanya ini ialah nikmat serta apa-apa yang sesuatu itu dia berhubung dengan sebab dan musabab, atau disebut undang-undang sebab dan musabab. Bekerja, berdoa, insya-Allah akan sampai rezeki kepada kita. Kalau berdoa, saya tuan-tuan,
maka Harun Ar-Rasyid kata langit tidak akan menurunkan hujan emas. Jadi itu dia punya. Oleh sebab itu Allah memberi arahan kepada Nabi-Nya supaya bersabar. Sebab bersabar itulah dia merupakan syarat bagi kemenangan. Syarat bagi kemenangan sesuatu perjuangan, sesuatu usaha dan sebagainya kena sabar. Orang yang tidak sabar, tuan-tuan, bagaimana sekalipun dia tidak akan mencapai kejayaan. Kadang-kadang kalau masa kita belajar dulu, ada orang-orang yang lebih cerdik daripada kita dari segi pelajarannya lah. Tetapi mereka tidak ke mana pun. Separuh jalan terkandas. Sebab dia tidak sabar. Ada orang-orang yang hanya pada awal-awalnya cukup makan saja. Cukup makan, cukuplah. Tetapi kena sabar, kerana usaha, kerana gigih, mereka telah berjaya. Dan sebab itu maknanya kesabaran. Sebenarnya Allah sebutkan wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Sabarlah kamu sebagaimana sabar ulul azmi minar rusul. Sebagaimana sabar nabi-nabi yang istimewa terrasul. Ada 5 nabi ulul azmi yang sabarnya luar biasa, tuan-tuan. Termasuklah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Allah perintahkan bahawa supaya mereka bersabar dan wasbir ala ma yaqulun, sabarlah atas apa yang mereka katakan, apa yang mereka ucapkan, apa yang mereka sebut, dan sabar. Dan wahjurhum hajran jamila, dan tinggalkan mereka dalam keadaan baik. Tuan-tuan, inilah akhlak. Ini ialah budi pekerti. Selain sabar, iaitu tinggalkanlah mereka dalam keadaan yang baik. Mengikut Imam Nasafi, baik istilah jangan hitam, jangan cerca dia, jangan maki dia, jangan kata perbuatan yang kita kata-kata yang tidak baik pada dia. Jadi maknanya tinggalkanlah dia, jangan disebut perkara-perkara yang tidak baik pada dia. Ini tuntun akhlak. Inilah budi pekerti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya sebut, tuan-tuan, bagaimana Nabi bermuamalah dengan orang-orang yang mengatakan kepadanya berbagai-bagai. Umpamanya, Nabi tidak menyebut perkataan-perkataan yang tidak baik. Hatta Abu Jahal sekalipun Nabi tidak sebut perkataan yang tidak baik. Tapi Nabi sebut dengan perkataan yang baik. Umpamanya sebut ya Abal Hikam, Sayyidah Quraisy, wahai orang yang mempunyai kebijaksanaan. Sayyidah Quraisy, pemimpin Quraisy. Nabi tidak menyebut dia wahai Abu Jahal, wahai laknatullah. Tak, Nabi tak sebut. Tapi Nabi sebut dengan dia punya gelaran dia, sebutan dia. Maknanya ya Abal Hikam, iaitu gelaran dia begitu. Sayyidah Quraisy, pemimpin Quraisy. Tuan, bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam bermuamalah dengan orang-orang ini. Kenapa? Sebab hidayah itu bukan milik kita. Bagaimana sekalipun kita sampaikan apa saja kita sampaikan, tuan-tuan,
kan? Yang menyampaikan bukan kita, tuan, Allah. Sebab itu Allah kata baligh, kan? Sampaikan kepadaku, baligh, kan? Maknanya alaikal balagh wa alainal hisab. Engkau menyampaikan, wahai Muhammad, yang memperhitungkannya aku. Allah kata aku yang memperhitungkan. Maknanya sampai tak sampainya, berkesan tidak berkesannya, ialah itu kerja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita nak orang itu menjadi baik, tuan-tuan. Tapi kalau Allah tak nak dia menjadi baik, dia tidak akan menjadi baik. Nabi SAW sangat nak bapa saudara dia Abu Talib beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai Nabi menyerunya di saat-saat akhir sekalipun. Tapi akhirnya Abu Talib bukan mati dalam agama Islam, tetapi mati dalam agama nenek moyang dia. Jadi sebab yang memberi hidayah sebenarnya ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan kita. Jadi engkau nak supaya dia mendapat petunjuk Allah, tetapi yang memberi hidayah sebenarnya ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu sabar serta tinggalkanlah mereka dalam keadaan yang baik. Jadi tuan, ini persoalan yang perlu kita terapkan dalam hidup kita, bahawa nasihat yang baik itu, dan kalau mereka tidak setuju sekalipun, berikanlah nasihat yang baik, dan tinggalkan mereka dalam keadaan yang baik. Jangan dikecewakan mereka. Baik. Wazarni, dan Allah kata tinggalkan mereka itu kepadaku. Maknanya wazarni, aku yang bertanggung jawab kepada mereka. Atas apa? Atas dusta mereka. Maknanya aku yang bertanggung jawab atas kedustaan mereka. Jadi mereka dusta itu, Allah kata aku yang bertanggung jawab. Dan dia kata sebab apa mereka itu dusta? Ulil ni'mah, karena mereka itu ialah orang-orang yang mempunyai kenikmatan dan kesenangan. Tuan, orang yang degil, orang yang sukar diajak untuk kebaikan ini sebenarnya ialah orang-orang kaya. Sebab itu pengikut para nabi ialah terdiri daripada orang-orang miskin. Seorang raja bertanya kepada rombongan yang dipimpin oleh Abu Sufyan. Pada masa orang-orang Islam berpindah ke Habasyah, Nabi tanya, bagaimana keadaan Nabi kamu? Apakah dia orang yang mulia di kalangan kamu? Dia jawab ya. Dan apakah pengikutnya terdiri daripada orang-orang miskin? Ya. Jadi maknanya pengikut para nabi, didahului oleh orang-orang yang miskin. Mereka ini sebenarnya adalah lebih dekat dengan kebenaran. Mereka lebih mudah untuk menerima kebenaran berbanding dengan orang-orang yang kaya. Orang-orang yang kaya ini, tuan-tuan, kadang-kadang dia lambat menerima. Sebab itu sejarah membuktikan bahawa di Mekah itu, pemimpin-pemimpin Mekah, dia ialah orang-orang yang kemudian masuk Islam. Abu Sufyan pun kemudian pada tahun yang ke-8 Hijrah, bila berlaku pembukaan kota Mekah.
Khalid bin Al-Walid pun kemudian, Ikrimah bin Abu Jahal pun kemudian, yang kaya-kaya ni tuan-tuan, bila kemudian berbanding dengan berbanding dengan keluarga Sumayyah, berbanding dengan yang lain-lain tu, mereka lebih dekat, lebih mudah berbanding dengan orang-orang kafir. Sebab itu Allah sebut ulil ni'mah. Ulil ni'mah ni orang-orang yang punya kenikmatan, orang-orang kaya, orang-orang yang berada, orang-orang yang memiliki harta benda. Jadi tinggalkan kepadaku orang-orang yang mendustakan ini dan orang-orang yang kaya raya yang tidak mau beriman, yang mengeluarkan kata-kata yang tidak baik itu, tinggalkan kepadaku. Apa maknanya itu? Maknanya Allah sahaja yang akan membalas atas perbuatan mereka. Tuan-tuan, kita tidak berhak memberi apa-apa hukuman kepada mereka. Yang menghukum mereka ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana kan, wazarni wal mukazzibina ulil ni'mati wa mahilhum qalila. Tinggalkan padaku, berikan padaku orang-orang yang mendustakan ini dan orang-orang yang punya kekayaan yang melimpah ruah itu, wa mahilhum qalila, dan beri tangguh seketika. Tangguh. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa ta'ala ni, orang yang jahat macam mana pun diberi tangguh. Tuan-tuan, maknanya tangguh. Sejahat-jahat siapapun Allah bagi dia tangguh. Allah ajak dia dengan baik. Tapi kalau mereka tidak mau, kesudahan mereka kesudahan yang tidak baik. Jadi Allah bagi tangguh. Sebab tu kadang-kadang kita ni tuan-tuan, umur 20, 30, bukan main lagi taiko ni. Tapi bila sampai 40 dah mula dah, mula pijak surau kaki, mula datang, kadang-kadang mula dengan sembahyang maghrib, lepas tu naik sikit sembahyang isyak, lepas tu naik sikit sembahyang subuh, dari mana akhir-akhirnya penuh di waktu sembahyang di surau. Jadi maknanya, tuan-tuan, apa Allah bagi tangguh. Orang-orang jahat macam mana pun Allah bagi dia tangguh. Mudah-mudahan dia akan menjadi baik. Saya pernah cerita kepada tuan-tuan, di Mesir pada zaman Hasan al-Banna, ada seorang taiko. Taiko ni dia berada di kawasan Giza. Di Mesir itu, Sungai Nil itu, dia membentuk satu pulau, nama dia Giza, pulau. Jadi keliling itu sungai mengalir ke Laut Mediterania dan Sungai Nil yang airnya biru betul. Jadi dia taiko kawasan itu. Siapa-siapa yang nak buat suatu perkara mesti melalui dia. Tetapi istimewanya taiko ni, dia suka berehat di tangga masjid. Serta buat suatu video jahat, umpamanya tunggu orang ke apa-apa lah, dia pergi berehat di tangga masjid. Itu video dia, berehat tangga masjid. Jadi suatu hari Hasan al-Banna mengajar di masjid. Sana tak ada surau, dia semua masjid, tak ada surau masjid. Jadi dia berehat tu, dia dengar Hasan al-Banna memberi syarahan di masjid itu. Tuan-tuan, akhirnya tuan-tuan membawa dia kesedaran, sedar
dan akhirnya dia bertaubat. Dan dia mati syahid di Perang Palestin 1948. Dia mati syahid di Perang Palestin, jihad lawan Yahudi, pasti mati syahid. Ini nak ceritakan bahawa maknanya kalau sejahat-jahat orang pun tuan-tuan, tetapi dia sentiasa dekat dengan tempat-tempat sumber kebaikan, surau, masjid, tempat-tempat yang kebaikan ni tuan-tuan, insya-Allah dia akan menjadi baik suatu hari nanti. Jadi kita tuan-tuan bagaimanapun jangan jauh dengan tempat-tempat ini. Sebab itu disebut, kita dengar orang sebut, kalau berkawan dengan orang yang baik ini, dia juga akan lama-lama menjadi baik. Sebagaimana berkawan dengan penjual minyak atar. Tuan-tuan, paling tidak tuan-tuan, disapu kat tangan dia itu minyak atar. Kalau berkawan dengan tukang besi, tuan-tuan, yang kena kita ialah habuk besi. Jadi maknanya berkawan dengan orang yang baik atau menghampiri tempat-tempat yang baik itu boleh membawa kepada kebaikan. Jadi mana? Sebab itu Allah sebut berikanlah mereka tangguh. Maknanya serahkan kepada Allah segala urusan kejahatan mereka itu dan keingkaran mereka lantaran mereka itu orang kaya, dan berikanlah tangguh kepada mereka itu. Tuan-tuan, bukan masalah tak boleh menjadi kaya, tuan-tuan. Boleh menjadi kaya. Orang kaya yang dermawan itu, tuan-tuan, dia melebihi ahli ibadah. Ahli ibadah. Sebab apa, tuan-tuan? Sebab orang-orang kaya yang demikian inilah sebenarnya yang memberi sumber kehidupan kepada manusia-manusia lain. Sebab itu orang kaya yang beriman, dia ialah orang kaya yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya dah pernah kita tuan-tuan dengar di kalangan Islam yang kaya raya, umpamanya Uthman bin Affan, Sayyidina Uthman bin Affan, Abu Bakar As-Siddiq, Abdul Rahman bin Auf, dan ramai lagi orang-orang yang kaya. Satu orang di Mesir ini, dia ialah tokeh kepada syarikat komputer. Selepas revolusi Mesir baru ni, tahun berapa tu, daripada harta dia tu dia membiayai 60,000 orang-orang miskin. Maknanya tuan-tuan, 60,000 orang miskin itu ialah mendapat bantuan daripadanya bulanan. Setelah dia ditangkap, masuk penjara, maka 60,000 orang yang ditanggung oleh dia itu telah terbiar. Ini ialah orang-orang kaya, orang-orang kaya di kalangan orang-orang Islam. Tidak salah tuan-tuan menjadi kaya, tidak salah. Dan miskin ini kadang-kadang Nabi sebut hadis dia, kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir-hampirlah orang-orang miskin itu menjadi kufur. Maknanya orang tanya Profesor Hamka, untuk apa engkau mencari harta? Dia kata, dia jawab, sebenarnya harta itulah menjaga maruah kita. Jadi maruah itu, tuan-tuan, dengan ada harta itulah menjaga maruah. Maknanya tuan-tuan,
orang yang miskin itu ialah maruahnya akan hilang. Sebab itu kekayaan itu ialah menjaga maruah. Tidak salah menjadi kaya, tetapi yang menjadi salahnya ialah dengan kekayaan itu, dengan kesenangan yang ada pada dirinya itu, dijadikan dia sebagai alasan untuk dia kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang yang kaya, yang banyak harta, tapi menggunakan kekayaannya untuk menghancurkan agama Allah, atau untuk menghalang-halang orang daripada masuk agama. Jadi ini yang salah. Sebab itu tuan-tuan, menjadi orang kaya yang dermawan itu ialah sangat dituntut oleh agama Islam. Sebab itu doa Nabi Muhammad, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Maknanya di antara doa Nabi itulah jangan malas, kasar. Maksud ialah orang yang sentiasa berusaha. Berusaha maknanya bekerja, bukan menjadi orang yang pemalas. Maknanya Sayyidina Umar tu dia ada tengok orang dulu masjid, matahari dan segala naik, dulu masjid lagi kumpul dan tukar. Sebab ini adalah orang yang pemalas. Jangan jadi orang yang pemalas. Jadi mana begitu, tuan-tuan. Kalau dah tua-tua, aku dah pencet-pencet macam kita adik-adik, jangan duduk merangun di rumah. Pagi-pagi itu keluarlah pergi mana-mana cakul tanah sikit, supaya jangan jadi malas. Jadi begitu. Sebab itu Ahmud wazarni wal mukazzibina ulil ni'amati wa mahfilhum qalila. Jadi biarkan kepadaku orang-orang yang dustakan itu, orang-orang yang kaya raya itu, yang tidak mau beriman dan menyokong pendusta-pendusta itu, biarkan kepadaku. Dan berilah mereka itu tangguh. Maknanya berikanlah mereka tangguh. Baik. Kemudian Allah sebut lagi, inna ladaina ankalan wa jahim. Inna ladaina, sesungguhnya di sisi kami. Maknanya di segi Allah, di segi Allah sediakan, maknanya apa? Inkalan wa jahim. Allah sediakan, iaitulah rantai-rantai dan jahil. Maknanya tuan-tuan, Allah sediakan bagi orang-orang ni, bagi orang-orang yang ikrar semua ni ialah rantai-rantai. So kita baca beberapa yang lalu, maknanya rantai-rantai untuk merantai orang-orang ini. Jahiman dan juga ialah neraka yang bernyala-nyala. Jahim maknanya ialah neraka yang menyala. Untuk mereka ni, untuk mereka ini ialah rantai-rantai yang akan merantai mereka, dan jahim akan mereka membakar mereka. Itu tuan, ini ialah kenapa rantai? Kenapa disebut rantai? Apakah mereka akan lari sebenarnya? Tak, mereka tak lari dah. Tapi kenapa disebut rantai itu? Nak menunjukkan bahawa kalau tak lari di rantai lagi tuan-tuan, ini ialah menyebabkan seksa itu lebih lagi. Tak cukup dengan seksa itu ialah diberi dengan api yang menyala-nyala. Jahim, api yang menyala. Jadi maknanya Allah menyediakan bagi mereka itu ialah api yang menyala-nyala. Dirantai lagi.
maknanya dirantai lagi dan api. Jadi seksanya begitu. Tuan-tuan, sekarang ini kita dengar salah satu daripada iman kita ialah, unsur iman kita ialah percaya kepada alam ghaib, ataupun disebut juga as-sam'iyah, percaya kepada perkara-perkara yang Nabi sebut tetapi tidak dapat melihat, syurga, neraka, kiamat, sirat, hisab dan sebagainya. Ialah perkara-perkara sam'iyah. Tuan-tuan, orang Islam ini itu yang paling memberi kesan pada mereka. Umpamanya bila satu orang dia membaca surah itu bercerita tentang kematian, kan? Orang-orang yang faham dia akan menangis, kan? Sebab apa? Sebab dia faham benda itu, kan? Jadi kalau dia baca tentang anak-anak ayat-ayat surga dan neraka, mereka akan rasa terasa sedih sebab yang mereka menangis. Jadi maknanya itu sebab tuan-tuan, itu ialah kepercayaan kita kepada as-sam'iyah, iaitu alam ghaib, alam yang didengar saja tapi tidak dapat dilihat. Tuan-tuan, unsur kepercayaan kita ialah ketuhanan, kerasulan, kenabian, kemudian Al-Quran, dan yang terakhir sekali ialah as-sam'iyah, namanya perkara-perkara yang lain. Jadi perkara-perkara ini termasuk surga dan neraka, serta rantai dan sebagainya ialah begitu. Baik, tak cukup ni tuan, wa ta'aman za ghussatin wa 'adzaban alim. Wa ta'aman za ghussatin, makanan yang akan menyikat di kerongkong ni. Tuan-tuan, kalau kita makan satu, orang kampung dulu tuan-tuan, saya dah tahulah, kampung saya dulu tuan-tuan, rambutan ini tidak ada rambutan yang semacam sekarang ada buntapannya. Yang ada dipanggil rambutan kangkung. Kangkung ni maknanya, maksudnya adalah tumbuh sendiri. Dia makan rambutan, dia telan dengan biji-biji tuan-tuan. Lepas tu dia buang dekat mana-mana padang semua, mana-mana hutan tumbuh menjadi keluar buah. Itu zaman rambutan kangkung. Tak tahu orang sini macam mana, agak-agaknya Itihad ada rambutan kangkung, rambutan tu. Baik, dia orang makan rambutan tu, dia telan yang biji-biji tuan-tuan. Kemudian bila nak buang air tuan-tuan, sangat susah. Sebab biji-biji rambutan tu dia akan jadi kalau telan tu dia akan tersekat di kerongkong. Maknanya kan, kalau biji itu besar namanya kan, anak-anak kita sini tuan-tuan tak pernah pun makan telan yang biji itu. Tapi saya dulu pernah telan yang biji itu, masa muda lah kan. Sebab orang tua dulu makan dengan telan biji itu. Baik, jadi wa ta'aman za ghussatin, makanan yang diberi makan kepada penghuni neraka itu akan tersekat di kerongkong dia. Tuan-tuan, makanan tak tersekat, benda itu ialah duri yang yang berduri-duri. Tuan-tuan, telan kan itu macam mana agaknya? Telan buah-buahan yang berduri itu, telankan dia tidak akan masuk ke dalam, tapi dia sebaliknya lekat di kerongkong. Ta'aman za ghussatin, maknanya
makanan yang akan lekat di keropong tu, di halqum lekat situ. Maknanya wa'azaban alima, dan seksa yang sangat. Jadi makan makanan, orang rata makan makanan itu akan tersekat di keropong. Itulah dia makanan. Itulah dia makanan ahli-ahli neraka. Tentu bagaimana Allah sebut secara begitu untuk kesedaran kita. Wa'azaban alima, dan juga seksa yang sangat pedih. Ini untuk mereka. Jadi apa dikatakan rantai jahil, makanan yang tersekat di keropong, dan azab-azab yang pedih. Ini ialah balasan kepada orang-orang yang mengingkari atau orang-orang yang menyebut Nabi dengan berbagai-bagai sebutan yang tidak baik, mencerca dan sebagainya. Tuan. Baik. Sekarang ni pun orang-orang kita makin berani, tuan. Makin berani, tuan sekali. Mereka tidak ada rasa takut lagi. Umpamanya mencerca Nabi, mencerca Allah Subhanahu Wa Taala, dan sebagainya, mencerca Rasul-Rasul dan sebagainya. Itu ialah bagaimana keberanian manusia sekarang, tuan. Itulah masalahnya, kan? Jadi mereka tidak pernah merasa takut untuk buat begitu. Jadi Allah memberi saranan bagi kepada mereka ini, tapi mereka tidak pernah dengar pun mungkin tak perkara mungkin. Baik. Dah buku berapa dah? Lebih dah. Lebih dah. Saya tidak nak habiskan sampai 3 ayat lagi. Jadi tuan-tuan, jadi maknanya kita nak ceritakan bahawa bagaimana seksanya dan azabnya bagi orang-orang yang Allah janjikan keburukan pada mereka. Iaitu mereka ini akan dirantai, akan disumbat ke dalam berdahi, diberi makan dengan makanan yang melekat di halqum dia, dan dengan azab yang sangat pedih. Jadi itu baik. Kesimpulan yang kita dapat buat, tuan. Pertama sekali ialah Allah memerintahkan supaya kita sentiasa bersabar. Sebagaimana Allah perintahkan Nabi-Nya supaya bersabar. Dan dalam kehidupan ini, kita bawa benda-benda yang baik pun mesti ada orang yang akan mencerca dan mencela. Mesti ada, tuan. Sebagaimana adanya orang yang mencerca dan mencela Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kena sabar. Dan balasannya kepada orang-orang yang membawa kebaikan ini ialah sangat besar, tuan. Umpamanya kalau kita beri satu sunnah yang baik, diamalkan oleh orang-orang kemudiannya, dia akan berkekalan sampai kepada hari kiamat. Jadi kena buat baik. Jadi maknanya kena sabar, kena sabar. Dan tuan-tuan, kalau kita berdepan dengan hal-hal ini, berhijrahlah, tinggallah mereka itu dengan baik. Jangan kita cica dia, jangan kita hitap dia, jangan kita apa dia, kan. Baik. Kemudian Allah kata, sebab-sebab seseorang itu menjadi ahli yang mendustakan Nabi, atau orang-orang yang ingkar kepada Allah dan Nabi-Nya ialah kerana mereka kaya. Jadi orang kaya ini kena beringat sikit.
Kalau kaya yang baik, ya itulah dia sebaik-baik manusia. Tapi kalau kaya yang menentang Allah Subhanahu Wa Taala, maka itu adalah seburuk-buruk manusia yang bersama dengan Qarun, bersama dengan orang-orang yang semacam itu. Baik, sebab itu menjadi kaya yang baik ialah satu perkara yang sangat mustahak. Tuan-tuan, di Malaysia ini disebut ada 7 orang Islam yang kaya. 7 orang, nombor berapa tak tahu, tapi ada 7 orang Melayu Islam yang kaya. So, kalau kaya yang baik, alhamdulillah. Maknanya sebab itu orang Arab kata ar-ruqa maknanya ialah kasirul ruba, maknanya banyak abu di dapur dia, sebab dermawan seperti itu. Kemudian mana ini ialah orang yang kaya ini bertangguh, mudah-mudahan dia akan menjadi baik. Dan Allah kata, biarkanlah mereka itu kepada urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang akan membalas mereka dengan balasan yang setimpal dengan mereka. Dirantai kakinya, disumbat dalam neraka jahanam, diberi makan dengan makanan yang melekat di halqum dia, serta azab yang sangat pedih. Jadi itulah dulu tuan-tuan untuk malam ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi hari ini pada masa yang akan datang. Ada masalah pun. Jadi kita dah apa itulah untuk hari ini kita mohon kepada supaya Allah beri kita kepahaman berhubungan kitab dia, dan Allah beri kita supaya mengikuti arahan-arahan kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma faqihna fid-din wa 'allimna at-ta'wil. Ya Allah, beri faham agama dan beri faham kepada tafsir ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اجتنابه. اللهم حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وادخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا عظيم يا ستار يا حليم يا جبار يا الله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.